Minasang, konnichiwa. Okey, hari ini bersama dengan Jom Benkyo, kita akan belajar bagaimana untuk ucapkan terima kasih dalam bahasa Jepun. Minasang, konnichiwa. Jadi, hari ini kita akan belajar macam mana nak ucapkan terima kasih dalam bahasa Jepun. Okey, Usaini dah ready? Dah. Yosh! Yosh. Okey, yang pertama. Okey, dalam bahasa Jepun dia ada banyak level. Yang paling sopan macam mana kita nak cakap kan? Terima kasih. Domo arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimasu. Oh, subarashi. Okey, lagi sekali Husaini-san. Domo arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimasu. Okey, kita sebut satu-satu. Domo. Domo. Arigato. Arigato. Gozaimasu. Gozaimasu. Yes. Domo arigato. Domo arigato gozaimasu. Yes. Okay, domo arigato gozaimasu bermaksud terima kasih banyak-banyak lah lebih kurang. Arigato gozaimasu adalah terima kasih. Bila kita tambah domo, domo arigato gozaimasu, terima kasih banyak-banyak. Okay. So yang paling sopan untuk kita cakap pada orang adalah domo arigato gozaimasu. Okay. Okay, selain itu kita boleh juga cakap domo arigato sahaja. Domo arigato. Itu sahaja pun boleh juga. Domo arigato. Ataupun nak lagi pendek lagi. Okey, saya ni rasa apa yang paling pendek sekali kita boleh cakap? Arigato. Arigato gozaimasu. Subarashi. Selain arigato, sebenarnya kita boleh juga cakap? Domo. Yeay! Sungguh dah macam dah bagi pandai dah sekarang ni. Okey, so selain arigato, kita boleh cakap domo sahaja. Domo. Itu yang paling pendek lah. Tapi yang paling sopan untuk kita cakap adalah domo arigato gozaimasu. Power Husaini-san. Okey, selain itu, selain kita ucapkan arigato, kita boleh juga ucapkan satu perkataan lain iaitu sumimasen. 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 Masen, masen. Oh, karimasen tu. Sumimasen. Dia bukan sumi, dia sumimasen. Sumimasen. Yes. Sumimasen. Sumimasen. Sumimasen ni sebenarnya adalah I'm sorry. I'm sorry. Tapi banyaknya kadang-kadang orang Jepun dia akan menggunakan sumimasen ni apabila ada orang tolong dia, dia akan macam kita bahasa Melayu contohnya. Terima kasih. Macam minta maaf lah susahkan. Susah-susah aja. Macam itulah lebih kurang maksudnya. Sumimasen. Sumimasen bila kita sebut laju dia akan jadi suimasen. Sumimasen. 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 Yes, sumimasen. Sumimasen. Okey, sumimasen. Kadang-kadang bila orang dah tolong kita, kita nak cakapkan minta maaf lah susah-susah saja. Kita boleh cakap sumimasen. Sumimasen. Okey, tu yang kedua. Sumimasen. Oh, ya. Tak apa. Dah. Okey, tak ada salah apa. Sumimasen. Okey. Kemudian, yang terakhir, ini adalah cara yang paling casual. Kalau kita dengan kawan-kawan, kita tak perlu polite sangat ataupun formal sangat. Kita boleh gunakan yang paling casual adalah thank you. Thank you. Yes, thank you berasal daripada perkataan apa Husaini? Jepun. Jepun. Thank you tu bunyi dia macam thank you. Yes, dia sebenarnya daripada perkataan thank you. Tapi bila orang Jepun cakap, dia akan bunyi thank you. Thank you. Okey, ingat tak sebelum kita ada belajar numbers dalam bahasa Jepun? Nombor 3 adalah sang. Nombor 9 adalah Q. Jadi kadang-kadang bila kita nak tulis mesej ataupun kita tulis dengan kawan-kawan kita boleh tulis nombor 3, 9. Maksudnya, thank you. Okey, so 3, 9, thank you juga bermaksud terima kasih. Jaminasang, thank you. Terima kasih. Thank you. Okey, kita jumpa lagi di Jom Benkyo.